dengit. Anda banyaklah ha. Ayah sama, ayah sama. Ayah sama pula. Mak nak makan. Okey, okey. Kau, pergi inside. Nasi ni. Alfia. Hello, Alfia. Hello. Okey, okey. Dia marah ibu dia suap orang lain. Kakak. Main ni biar nanti. Kau silam buat tak? Tak ada nak tengok makan. Hello kak. Hello bang. Hello. Hui, orang apa makan sate? Sate ampang kak. Mai daripada ampang ni. Kita import, import. Macam mana? Macam mana? Macam mana? Macam mana? Macam mana? Oh, sakit kepala. Oh, sakit kepala. Mana sakit kepala? Ui, what's that? What's that? Digi. Digi. Erina, say hello. Hello. Ah, ini ni. Bu amai amai, belalang kupu kupu. Ini tempat mama. Erina, you not play. Hello, say hello. Ah, api nak kawan. I want to see. No, I want to see baby. Dek. Oh, untuk bakar sate. Sit. Martin, come with me see. You eat, what you eat? Sate. Wow, you know. Thank you.
Wow. Tak buat. Tak masuk. Tak buat dah. Ada. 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 Ada.